bekas pemain Federal United, Pahang dan juga Terengganu bagi musim ini iaitu Syahmin Yahya sah menyertai Melaka United bagi musim hadapan. Menerusi kenyataan rasmi, Melaka United menyatakan Persatuan Bola Sepak Melaka dengan ini mengucapkan selamat datang kepada pemain baru Melaka United, Ahmad Syahmin Yahya yang sah bakal menyarung jersey skuad Hang Tuah bagi musim 2020. Penolong pengurus Melaka United, Syahrul Nizam Samsudin berkata pengalaman pemain tengah dan sayap itu mampu memberi impak besar buat skuad bimbingan jurulatih Zainal Abidin Hassan. Kesungguhan Melaka United untuk menyelam musim hadapan terlihat apabila turut mengikat pemain penyerang skuad kebangsaan Jamaika yang pernah beraksi di Liga Amerika Syarikat iaitu Disambung untuk bergandingan dengan bekas penyerang berbisa PDRM iaitu Uci Akbar bagi mengemudi jentera serangan hijau putih buat musim hadapan. Bagi memperkuatkan posisi tengah, Melaka United turut menandatangani pemain yang bermain di posisi tengah menyerang, Norizwan Abu Hassan. Norizwan yang berumur 27 tahun sebelum ini bermain untuk pasukan Selangor. Beliau memulakan kerjaya profesionalnya bersama Perak pada 2011 sebelum membarisi skuad Harimau Muda A dari 2012 sehingga 2014. Difahamkan buat masa ini Melaka United sedang mencari 6 ke 7 lagi pemain termasuk pemain import bagi memperkuatkan pasukan menjelang musim hadapan. Jodoh Dato' Ong Kin Swee dengan skuad bawah 22 tahun kebangsaan tidak berpanjangan apabila kontraknya selaku ketua jurulatih tidak akan disambung oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Setiausaha FAM, Stuart Amalingam ketika mengesahkan berita itu hari ini berkata, mengikut perjanjian, kontrak pengendali berasal dari Melaka itu berakhir hujung tahun ini. Namun, khidmat Kim Swee dalam skop kerja berbeza tetap ditagih pada Induk Bola Sepak Negara. Hanya kontrak beliau sebagai ketua jurulatih tidak akan disambung, tapi ini tidak bermaksud beliau tidak akan bekerja lagi dengan FAM, kata Stuart Amalingam. Menurut Stuart, mungkin Kin Swee akan ada tugasan lain tapi belum dipastikan. Kin Swee berpengalaman dan perkara ini akan diperhalusi di peringkat jawatankuasa eksekutif FAM untuk dimanfaatkan. Ong Kin Swee sebelum ini pernah membantu Malaysia meraih pingat emas pada Temasya Sukan SEA pada tahun 2011 dan pingat perak pada tahun 2017 di Kuala Lumpur.